Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Okay. So far sekarang ni ada 35 termasuk saya. So 34, ada 6 lagi yang tak masuk. Dekat saya ada 3 orang lagi. So ada 3 orang lagi lah yang tak masuk lagi. Okay. Attendance saya akan ambil. Download attendance sekarang dan kejap lagi. Okay. Ada yang on microphone ya? Off kejap lah. Sekarang ni lah. Offkan mic sekejap, ada tak? Enter on ke? Okay. Okay, ini saja yang ada, kita mulakan lah. Okay, so far kita tengok untuk hari ini. Hari ini kita nak masuk Word part bagian pertama lah, Microsoft Word. Boleh nampak kan? Okay. Nota ni saya prepare je, sediakan je, tapi sumber je boleh tengok kat bawah ni. Okay, kita masuk Microsoft Word pada bahagian pertama hari ini. Okay, sebelum tu kita nak refer kepada exercise 1A pada minggu lepas. Okay, pada minggu lepas saya ada bagi exercise. Yang ada dalam grup cuma ada 39 orang saja. Okey, ada seorang lagi yang belum daftar dalam SIDOS. Okey, ada seorang belum daftar dalam SIDOS. Yang hantar baru 35 orang saja. Okey. Lagi 4 orang tak hantar. Saya tak tahu apa masalah. Dan setakat ni tak ada satu yang mesej saya lah. Tak dapat hantar, komputer tak ada ke, Microsoft Word dia crash ke apa ke. Tak tahu apa sebab. Okay. Yang due date dia adalah pada tengah malam tadi. Okay. Pukul 12 tengah malam tadi, 4 Oktober. Dan assignment is due lah. Okay. Saya nak 4 orang atau 5 orang ni tolong hantar jugalah. Dan seorang lagi saya tak tahu siapa, tolong daftar dan tolong hantar. Ini dapat cover in case kalau markah-markah yang terkurang akan cover. Okay. Kita refer balik pada exercise 1A. Saya nak refer kepada 1A exercise. Sekejap, saya share dulu. Exercise 1A. Okay, 1A. Cuma nampak. Ini apa yang awak buat pada minggu lepas. Okay. Saya nak cerita secara ringkas je. Ini adalah cara kita nak belajar buat formatting. Formatting pada Word. Yang pertama macam tajuk ni huruf besar semua, capital letter. Ini semua tahu dah. Bubuh underline semua tahu dah. Bukan nak lukis garis tapi kita boleh underline. Mana highlight pada perkataan Polytechnic Education in Malaysia. Kemudian awak nampak dia gelap, awak kena boldkan dia. Tekan Ctrl B. Okay, nanti tunjukkan dalam Microsoft Word kat mana. Kita tekan Ctrl B untuk bold dan Ctrl U untuk underline. Okay. Kemudian kita ada logo Polytechnic kat sini. Just letak je lah. Dan cara nak letak image ni ada macam lah. Okay. Dia ada tengah center, ada in between text dan sebagainya. So saya nak tengok dulu yang tu. Kemudian kita ada kat sini ada dua bahagian. Ini bukannya awak type. Enter, type, enter yang lebih. Ini kita panggil column. Column ni kita boleh buat sampai 2, 3 dan 4 sebagainya. Okay. Macam penulisan dalam surat khabar, dia by column lah. Dia tak ada cerita sepanjang daripada hujung sampai hujung sini, tarik bawah. Kenapa kertas surat khabar tu besar, lebih besar daripada A4. Jadi dia memerlukan satu space di mana tahap pembaca ni dia akan mata dia sampai tertentu-tentu je. Dia tak akan baca daripada hujung ke hujung berbanding dengan buku.
Okay, buku ada size lah, dia ada size, ada limit dia lah. Kalau buku A3 pun dia akan buat kolom macam ni. So ini adalah try macam mana awak nak buat kolom. So sebenarnya kalau awak akan type daripada ke bawah semua, kemudian awak highlightkan kawasan yang tertentu yang perlu dibuat kolom, kemudian awak highlightkan dia dan jadikan dia kolom. Nanti dia tunjukkan dalam word nanti. Okay. Macam mana kita jadikan dia kolom. Okay, dekat. Okay, mencari lah kolom kat mana ni. Okay, page layout. Okay, kita boleh buat kolom 2, 3, kemudian ada buat left saja atau right saja. Okay. Kembali. Okay. Kemudian tajuk-tajuk besar ini kita highlightkan dia dan control B. Pasal dia nampak dia lebih gelap daripada teks biasa. Okay. Dan okay, yang P ni kita bukannya kita besarkan P ni saja. Okay, macam awak highlightkan P, awak increase font dia kemudian control B. Ini dia panggil drop caps. Okay, drop caps. Maknanya ada dalam word itu macam dalam surat khabar ke apa dalam cerita. Dia akan mulakan satu huruf pertama di dalam tu sebagai drop cap lah. Maknanya nampaklah ini adalah sebagai permulaan dalam satu paragraf. Okay, permulaan perkataan dalam satu paragraf. P besar tu. Okay. Yang bawah-bawah ni pun samalah. Premier ni semua ialah kita control B kan dia. Maknanya kita boldkan dia. Dan awak nampak paragraf ni mula sampai sini kata je hujung dia ni. Ini dipanggil justify. Ya. Kita ada align dia. Align left, right, center and justify. Justify ni memang cantik. Okay. Cantik maknanya dia punya kotak dia tu macam nampak kotak lah. Kotak macam kotak-kotak. Okay. Dia punya teks tu dah ada dalam sebaris sahaja. Ini kita panggil justify kan dia. Okay. The banding kat bawah ni kalau nampak macam tulisan overview PIS ni, nampak dia punya ni bawah. Dia tak sama. Okay. Yang ni kita tak justify kan. Itu jadi macam ni. So awak follow jadi macam ni. Ikut apa benda yang tak arahan ni lah. Okay. Okay, yang bawah sini kat ada tiga dot ni dipanggil bullet and numbering. Dalam Word, kita ada function bullet and numbering. Okay, yang tiga di bawah ni lah. Okay, yang ni. Okay. Seterusnya, buat ini adalah table. Okay, table ada tiga kolom, empat row. Satu, dua, tiga, empat, empat row, tiga kolom. Row pertama adalah macam title dia. Okay, buat bold, kemudian coloring dalam kotak tersebut. Color pakai warna kuning, kuning macam ni lah. Lebih kurang. Kemudian awak isikan maklumat seperti Premier Ibrahim Sultan, Premier Unku Omar dan sebagainya. Logo ni kita insert copy daripada internet. Kalau boleh cari logo baru, bukan logo lama. Ada yang hantar pakai logo lama. Logo baru dia macam ni, yang macam logo sekarang ni. Dia Politeknik Malaysia. Kemudian Ibrahim Sultan. Politeknik Malaysia, Unku Omar. Bawah dia macam Politeknik Malaysia Seberamprai lah. Macam logo kita sekarang Politeknik Seberamprai. Politeknik Malaysia Seberamprai. Itu logo baru. So logo ni sepatutnya samalah. Cuma bezakan antara Ibrahim Sultan, Unku Omar atau Sultan Abdul Aziz Shah Polisas. Okay, itu adalah recap untuk exercise. Tahniah kepada yang berjaya mengikut arahan. Maknanya kalau dah berjaya kan, awak dah menguasai satu certain bahagian lah dalam Microsoft Word. So maknanya kalau yang tak boleh buat langsung, sampai luar maknanya belum dapat menguasai lagi Microsoft Word. Okay, so, kita masuk pada topik hari ini. Okay, tolong saya minta tolong hantar. Bagi mereka-mereka yang belum hantar, tolong hantar. Okay, tolong hantar. Okay, walaupun dah due date, tak apa. Sebagai macam ni lah, peringatan lah. Untuk next time, kalau ada exercise, hari ni pun ada dua exercise saya bagi. Exercise 1B dan C. Kalau ada, tolong buat dan hantar. Okay, sebab kelas kita ni tak ada sampai 3 jam. So after this, awak tolong buat. Saya nak tengok nanti pukul 12, benda dah siap ada dalam CDOS. Okay.
Hari ini kita akan masuk Microsoft Word. Pengenalan sahaja. Okay. Okay, yang ni Microsoft lama. Assalamualaikum. Ya. Muka salam, Tuan. Silakan. Tuan, maaf Tuan. Terlambat. Line saya ada masalah sikit tadi. Okay, baik. Tak apa. Okay. Ada berapa orang semua? Okay, baik. Dah berapa orang sekarang ni? 39. So, ada lagi 2 orang tak masuk lagi dah. Ada 2 orang tak masuk. Okay. So, masuk office button menu option. Okay, yang ni sama je yang dulu dan sekarang. Lebih kurang. Cuma logo kat atas ni tak ada lah kan. Logo yang ni. Tunjukkan. Okay, yang logo atas ni tak ada. Okay, tak ada. Jadi logo tanda logo Word saja. Okay, apa yang ada ni standard je lah. Daripada dulu sampai sekarang cuma ada new, open, save, save as, print, prepare, send, publish, post. Lebih kurang saja. Dan kita tengok apakah fungsi-fungsi dia. Okay, new. New ni adalah kita nak buka satu dokumen baru. Okay, maknanya nak buat apa-apa kerja. Dan bila klik new, dia akan bagi option. Sama ada awak nak pakai new a blank file ataupun dia bagi macam satu option macam template. Okay, kalau buka Word baru ni, kalau kita tutup semua close Word, kita buka, dia akan bagi option blank ke apa ke. Biasa kita pakai blank lah. Ada dia bagi template nak buat apa, memo ke, nak buat surat ke, nak buat apa-apa, dia akan bagi. Kita akan tengok nanti kejap lagi, saya terangkan ni dulu. Okay, kemudian ada open. Okay, this option allow us to open. Kalau kita dah buat satu, ada the file yang ada yang sebelum ni, ada dalam Word, kita boleh open file tersebut. Kita buka dan kita boleh nak edit dan sebagainya. Okay, this option allow us to open an existing file from the local storage on the computer. Dan satu lagi, local storage dan juga cloud. Okay, kita boleh juga buka file daripada cloud. Mana kita simpan dalam cloud lah. Okay, cloud ni maknanya awak boleh buka kat mana-mana sahaja. Okay, kalau local storage maknanya disimpan dalam komputer tersebut. Komputer awak tu kat rumah-rumah lah. Tapi kalau awak simpan kat cloud, mungkin kalau perlukan file tersebut, awak boleh just buka sahaja dekat mana-mana PC. So, kita dah masalah. Okay, save. Save biasanya kita akan save kerja kita ni. This option allows to permanently save a temporary file. Maksudnya tengah kita buat kerja ni kadang kita tak save kan. Okay, dia masih dalam temporary file. Maksudnya kalau tertutup blackout dan sebagainya, okay, kalau kita buka, sempat buka, dia akan wujud satu recovery file. Maksudnya macam dia buat kita last save. Maksudnya yang kita buat tu dia akan save lah. Jadi lebih selamat buat kerja, kita save. Dan kalau ada setting kat situ, dia akan save berapa minit. Maksudnya kita sentiasa alert benda ni. Jangan dah buat banyak-banyak sampai habis 2-4 muka surat, awak tak save, blackout, habislah, buat penat saja. So, pertama sekali kita savekan kerja. Sentiasa kita ingat buat kerja is save. Kalau malas nak gerakkan mouse pergi kepada file save, tekan Ctrl S. Ctrl S for save. Kalau save S pula, Ctrl Shift S. This okay. Okay. Additionally, we can save the change to the current file using this command. Maknanya kita nak save dalam file yang sama. Katakan awak ada buat pindaan dan nak save sama, tekan Ctrl S lah. Tapi kalau nak buat pindaan, benda tu untuk version lain, awak kena buat save as kepada file lain. Okay, untuk save, format dia untuk Windows yang apa ni, Microsoft yang Office yang baru, dia ada tambah X belakang lah. .docx. Okay, apa-apa file .docx. Kalau yang version lama, dia panggil doc saja. Okay, doc. Tapi version baru docx. Sama juga macam PowerPoint PPTX. Kalau Excel XLSX. XLSX. X-ray 5 Sera X-ray. Okay. Kalau DOCA, Delta, Oscar, Charlie, X-ray, DOCX. Okay, save X. Saya dekat tadi dah. This option allow us to save a copy of the app file with the desired file name. Maksudnya yang version lain lah, ataupun nama lain. And file extension to be desired location on the computer storage.
or cloud storage. Okay, tambah lagi satu lah. Cloud storage maknanya kita boleh simpan dekat cloud lah. Okay, next. Okay, print. Okay, ini masih cerita dekat button ya, print. Okay, this option allow us to take a hard copy of the desired document on paper through printer. Maknanya kita ni tekan button print ni untuk kita cetak dokumen yang telah kita buat lah. Okay, kita boleh print. Dan juga yang untuk sekarang ni kita boleh print ni tekan untuk kita save dia dalam bentuk PDF. Okay, okay, after alternatively, the print option can help us save a copy of the active document to a PDF format. Maksudnya kita juga boleh savekan dia. Kita boleh buat save as dan juga print. Ada dua cara untuk menghasilkan PDF file dalam format kita DOC ni, iaitu dengan cara save as ataupun kita tekan print. Okay, savekan sebagai PDF. Okay, prepare. This option allows us to prepare the active file for distribution. In particular, the prepare option help us view and modify the document properties according to view. Ini kita jarang pakai ni. Okay, kita pergi kita ni. Kemudian send. Okay, this option enable us to send or share the desired file directly through the open office program with others. Okay, ini pun saya gunakan. Okay, publish pun saya jangan gunakan. Last kali close lah, terus kita tutup je. Okay, sebelum masuk ribbon tab, kita tengok balik saya nak cerita tentang Word tadi. Saya start ni. Sekejap, saya tutup Word. Okay. Okay, bila kita buka Word, saya share. Okay, ini dah dia punya depan ini. Bila kita buka Word, dia akan keluar macam ni. Okay, ini adalah recent file yang saya buat. Maknanya file-file dah ada dalam local storage saya. Okay, dia akan bagi satu blend document, satu lagi macam satu template untuk buat calendar. So dekat sini, kita boleh search for online template. Awak nak template apa, buat check aja. Cetak macam memo ke, buat surat rasmi ke sebagainya. Okay, contoh dia katakan business. So kena bagi, kalau kita ada sambungan internet connection, so dia kena bagi satu template. So template ni awak just boleh tukar gambar, tukar title dan menarik lah semua berikut dah. Okay, report. Okay, apa lagi macam-macam ni lagi. Okay, purple. Bagi untuk buat business card. Okay, ini semua dah siap. Just awak tukar edit saja dia punya dalaman tu lah. Okay, ini contoh business. Okay, presentation. Okay, PowerPoint. Okay, team. Okay, macam ada kat sini ada. Okay, kemudian contoh nak buat letter, surat. So, dia akan cari apa-apa surat semua ni, yang ni. So, awak just tukar, edit nama, gambar dan sebagainya. Semua dah siap. Okay, ini adalah masa kita mula-mula buka lah. Bila kita dah buka Word tak jumpa ni. Okay, mula-mula buka, dia akan keluar macam ni semua. Okay. Kadang ayat ni pun sama, awak juga tukar lah. Dah siap dah. Different letter from teacher. Thank you for ini. Dah siap dah. Surat nak letak jawatan pun ada. Okay. Letter of resignation due the conflict. The boss. The conflict dengan boss dah siap dah. Awak gunakan saja. Just tukar nama dengan ni lah. Okay. Banyak template yang ada. Okay. Banyak sangat. Okay. Apa lagi? Holiday. Apa benda yang holiday ni dalam ni. Okay, dia buat macam poster semua ni lah. Ada dah. Pakai Word sahaja boleh buat semua ni. Okay. Kita kembali kepada PowerPoint tadi. Okay. Seterusnya kita masuk pada ribbon and tab. Okay, ini tahun 2007 tapi lebih kurang lagi sama lah. Ada perlambahan nanti, ada pertambahan lain lah. So, the ribbon ini yang edisi 2007 ni dia dah start buat macam ni lah. Yang sebelum ni dia tak ada ribbon lah. The ribbon is user interface element which was introduced. Maksudnya di start pakai di tahun 2007 office. It is located below the quick access. Okay, yang sekarang ni tak nampak logo ni.
Okay. Dekat atas ni ada save. Pasan. Kita cakap pakai highlighter. Okay. Dekat sini ada save. Ada undo. Undo ni kita patah balik ya. Okay. Ada redo. Okay. Ada spelling check sini. Okay. Ini apa yang ada sini? It comprise 7 tab. Atasnya ada 7 tab. Iaitu home, insert, page layout, reference, mailing, review and view. Tapi ada tambah lagi. Add in, ada Acrobat, ada macro, ada lagi Nova yang kita boleh tambah. Benda-benda ni adalah tambahan. Tapi ini adalah the basic mana. Okay, satu lagi tambah developer. Dan ini adalah basic yang ada dalam Microsoft Office Word. Okay. Each tab has specific group. Okay. Dalam tab ni, macam kita klik home ni, dia ada group. Ini group dia. Dalam home, katakan dia ada clipboard, font, paragraph, dan sebagainya. So ada function-function sendiri dia. Okay. It gives you quick access to the commonly used command that need to complete the task. Okay, saya tunjukkan. Tekan. Okay. Tengok Word. Okay. Yang ni version yang ada kat meja saya sekarang ni lah. Okay. Dapat pasang. Sini ada file. Dia tak sama lah yang tadi tu. Tapi tengok dia punya ribbon dia cuma ada file. Okay, file yang tadi. Kemudian ada home. Ada insert. Ada design. Page layout. The reference. So ada banyak, bukan 7. Saya ingin tambah aja. Mailing. Review. View. Developer, add-ins, and yang ayah ni tambahan, ini lain-lain lah, and note dan juga Nova PDF. Okay, ni ada save as kedua. So yang ni adalah tambahan macam add-in, and note, Nova ni tambahan yang kita kena install lah. Kita boleh ambil macam depan dia plug-in lah dalam ni. Developer ni kita kena setting masa kat bagian depan. So yang basic tadi ada 7. Okay. Kembali kepada ni tadi. Okay. Kita masuk yang pertama. Saya ceritakan basic ya. Home. Okay. Home. Okay. The home tab is a default tab. Maknanya default maknanya yang ada lah dalam ni. Okay. Wajib ada in the Microsoft Word. It has 5 group. Dalam ni ada 5 group related command. Okay. Clipboard, ada font, ada paragraph, ada style and editing. Apa dia tujuannya? It help you to change document setting. Kat sini untuk bantu awak untuk menukar size font. Okay. Nak tambah bullet, nak adjust style. And many other common features. It also help you to return to the home section of the document. So kat sini, macam font ni kita boleh tukarlah jenis tulisan, font type lah. Okay, kemudian yang nombor 14 ni adalah size tulisan tersebut. Okay, awak adjust berikut nombor. Ataupun sebelah sini, kalau kita balai je, kita tekan A ni, kita tekan banyak kali, dia akan, font tu akan besar. Okay, sebanyak 2 pt kat sini. Okay, yang sebelah ni pun akan mengecilkan yang besarkan. Okay, sebelah sini dipanggil format. Okay, mana kita buang format. Ketikan awak copy document from YouTube daripada internet, daripada Wikipedia dan sebagainya. Awak paste dalam Word, awak boleh remove dia punya formatting. Okay, remove formatting. Contoh untuk nak buat assignment kan, awak copy daripada tu. Tapi kalau awak tak tekan ni, tulisan dia akan ikut daripada apa yang ada dalam yang page asal. Ada underline, ada tu, ada ni. Jadi kita tekan, kita highlightkan dia. Tekan formatting ni. Dia akan hilangkan segala format-format yang sedia ada dulu. Okay. BIU ni adalah bold, italic, underline. Start tulisan lah. Sama ada kita tebalkan dia, kita italikkan dia, kita underlinekan dia. Kemudian kita ada ABC, ada tanda dash ni, ada tanda strike lah. Ada ini gambar apa garis apa ni tulisan tersebut di macam dipotong tu. Okey. Kemudian kita ada subscript dengan superscript.
okay, membuat macam buat formula, ada kuasa 2 atau a log asas ke, kita gunakan x di sini dan ada a ni lah. Ini kita tengok nanti. Okay, ini adalah font color. Okay, okay, dalam paragraph ada, ni kat sini dah diletakkan tadi. Ada left, ada center, ada right, ada justify. Okay, macam kat atas ni, saya setting kepada justify. So, nampak tersusun lah punya perkataan tu. Okay, so kita pakai justify. Yang ni dipanggil jarak space antara, jarak antara bertekan Microsoft Editing kan, dia punya space ni, dia ajar kat sini lah. Okay, double spacing ke, single spacing ke, 1.5 ke dan sebagainya. So, ini color dan ini kita create table. Okay, kita nak bubur table dan sebagainya. Kita punya ni lah, ada line-line dan sebagainya. Okay, style dan satu lagi editing. Okay, itu dalam home tab. Okay, kemudian kita masuk insert tab. Yang kedua, insert. Apa yang ada dalam insert? Kat sini dipanggil ada pages, ada table, ada illustration, ada link, header and footer, ada text, ada simbol. Dalam pages, kita boleh buat satu panggil cover page. Cover page ialah pada permulaan. Page yang pertama sekali, kita boleh buat macam design cover dia. Okay, kita buat cover dia. Okay, yang kedua, kita boleh tambah blank page. Dan kita page break. Page break ni ialah kita tak, kita nak asingkan format pada buku surat 1 dan 2 ada berbeza. Apa contoh dia? Contohnya dalam page yang pertama, katakan page yang kedua, kita nak di dalam keadaan landscape. Tahu landscape? Maknanya kertas dia dalam landscape. Page yang ketiga pula, kita nak dia dalam keadaan portrait. So kat situ nampak kertas tu ada macam berpusing kan. Jadi kita boleh setting pada page break kat sini. Okay. Seterusnya kita ada table kat sini. Kita nak insertkan, dia akan berminta sama ada kita highlightkan berapa kotak, berapa row, berapa kolom. Ataupun kita type kat situ, kita nak kotak ada, row ada 5, kolom ada 9. Okay, dia akan buatlah. Okay, siap. Kemudian kat sebelah tu ada illustration. Illustration. So saya clear tak ni? Boleh. Clear. Terima kasih. Okay, dalam illustration kita nak masukkan gambar. So macam hari tu awak buat logo Polytechnic. So awak boleh tekan picture tu sebut. Dan awak buat insert from Docker Drive ke dan sebagainya. So klik art ni ada program yang ada dalam ni lah. Disediakan dalam. Ini yang lama eh. Kita lebih kurang aja. Kemudian kita boleh masukkan shape, bentuk-bentuk. Okay, smart art dan carta. Smart art ni macam contoh dia macam buat flowchart. Okay, masukkan flowchart ke apa ke. Apa-apa chart semua ada dalam tu. Okay, seterusnya hyperlink. Hyperlink ni maknanya bila awak klik satu highlight dalam word ni, dia akan pergi ke tempat lain. Okay, ataupun katakan dia nak pergi page yang merujuk kepada page yang kelima, tekan ni dia akan pergi pada artikel atau beberapa markah surat yang kelima. Ataupun klik benda ni, dia akan pergi pada laman web tertentu. So kita boleh gunakan hyperlink ni. Okay, yang dua ni, bookmark dan conservation ni pun buka sama lah. Kita boleh tengok nanti. Maksudnya tak ada kot, awak kena check sendiri. Okay, bookmark dengan cross reference. Okay, header and footer adalah macam kita settingkan pada bahagian atas dan bawah tu. Apa maksud bahagian atas bawah? Macam kita nak setkan selaras. Ada tajuk, ada nama kita, ada tarikh pada setiap page. So kita tak perlu dah type pada semua page. Kita setkan pada header. Maksudnya selaras pada semua header, setiap permulaan dokumen kita ada nama kita, ada tarikh dan sebagainya. So boleh letak pada header. Footer biasanya kita letak muka surat. Okay, letak muka surat. Okay, pada bahagian teks pula kat sini dia adalah bahagian pada apa ni, drop cap. Okay, kita tengok yang sekarang ni. Okay, sekarang saya share screen lah senang.
Okey. Nampak eh? Kita dekat mana insert eh? Okey. Insert. Okey. Insert, kita ada page kat sini. Lebih kurang samalah. Kita bentuk dia punya beza sikit kan. Ada page, ada blank page dengan ni. Kemudian ada table. Okey, table klik. Kita boleh klik berapa banyak kotak yang dapat tampak. Bila saya tarik, dia terus ubah dalam tu. Terus setting. Okey. Kalau tak cukup, dia tambah lah. Okey. Berapa banyak dan sebagainya. Okey. Kemudian picture adalah gambar-gambar yang ada dalam local storage kita. Okey. Contoh ni adalah gambar-gambar yang ada dalam standard lah. Dalam library, dalam Microsoft ni. Okey. Online picture. Mana kita boleh search online lah. Kita nak cari gambar apa. Dua cara lah. Satu CD ataupun awak Google. Awak savekan dia. Boleh. The shape adalah bentuk-bentuk yang ada. Okey. Klik saja dan kita masuk sebelah ni. Dia akan buat lah. The smart art ada apa? The smart art tadi saya cakap lah. Ada macam buat carta. Ada buat raja-raja. Okey. Raja-raja macam ni. So tak perlu lukis gunakan objek lain. So terus buat kat sini. Nak buat carta organisasi. Okay. Macam-macam data semua ada sini. Okay. Boleh guna je. Kemudian ada carta, carta pie semua ni lah. Carta ada line chart, pie chart, bar chart, area chart dan sebagainya. Semua ada. Okay. Lebih kurang sama juga nanti masuk dalam Microsoft Excel. Benda yang sama. Okay. Screenshot. Kita boleh screenshot lah. Okay, ada function screenshot yang baru. Yang lama tak ada ya. Okay, apps. Kemudian explore window. Okay, tak ada. Office. Okay, online video. Kita boleh masukkan video. Okay. Tapi kalau print tak keluar lah video tu. Terus untuk dokumen tu kita boleh petak aja. Kalau ni tak ada. Okay, hyperlink, bookmark and content. Okay, saya cerita tadi dah. Okay, kita yang ni kita bertambah lagi. Kita boleh masuk komen. Okay, header and footer dan juga page number. Page number dia bagi option sama ada nak letak dekat atas, okay, top of the page, tapi atas pun dia bagi option lagi sama ada sebelah kiri, tengah atau kanan. Okay, ada pun tulis macam ni. Okay, boleh macam mana ikutlah. Okay, kemudian bottom. Bottom sama dia akan bagi option kiri, tengah, kanan sama ada garisan atau pages macam ni. Okay, page margin boleh setting. Okay, kemudian ada text box. Okay, text box ni kita masukkan satu text dan text kita, tulisan kita berada dalam kotak tersebut. Kita boleh letak di awal lah. Okay, kemudian ada word art. Okay, word art. Okay, tulisan dia lagi menarik lah sikit. Dia ada bayang. Okay, macam ni. Okay, drop cap ni dia aktif bila kita ada text lah. Okay, saya ambil satu contoh. Saya ambil contoh ini. Okay, control V. Dah ada teks, barulah dia boleh function dia tu. Jalan, besarkan. Okay, besarkan sama ada saya tukar kat sini ataupun simpan sini. Okay, klik aja, besarlah. Okay, kita dah buat highlight semua. Kemudian pergi pada tadi mana, insert. Drop cap. Okay, drop cap ada dua, satu drop, satu imagine. Nampak? Okay, yang ni macam ni, dia macam ni. So, bukannya huruf T tu kita highlight, kita besarkan dia. Kita gunakan drop cap kat sini. Okay, biasa semua dah tahu kot benda ni. Okay. Okay, yang ni saya cakap tadi nak justify kat mana tadi, kat home tadi kan. Ni kalau left, center, right, ataupun justify. Okay, seterusnya signature line. Okay, equation adalah persamaan matematik yang boleh awak letak. Okay, boleh letak apa-apa ke, dia akan letak equation here. So tambahlah, nak buat pecahan. Okay, nak buat nombor-nombor E ni. Kemudian punca kuasa dan sebagainya, pengamiran. Jadi ke semua ada scene, function semua ada. Okay. Saya pun memang gunakan ni kalau saya buat soalan matematik, memang saya gunakan equation dalam ni saja.
Dah, dah complete dah hasil ni. Dah complete. So, dah habis yang bahagian apa? Yang bahagian insert. Semua dah habis. Okay, simbol. Kita letak simbol-simbol tertentu lah. Okay. Simbol omega ke apa ke huruf-huruf Latin. Okay, semua ada kat sini. Simbol matematik. Okay, semua boleh gunakan kat sini. Okay. Dengan tab, okay. Apa lagi? Ini bahagian insert. Okay, seterusnya page layout. Okay, page layout. Okay, in the tab, tab in the ribbon, this tab allow you to control the look and feel of your document. Okay, you can change the page size, margin, line spacing, indentation, documentation, orientation. The page layout tab have 5 group. Okay, yang dibagi sini ada theme, page setup, page background, paragraph and arrange. Okay, kita tengok. Okay, dalam apa tadi? Page layout. Design tak ada. Okay, dan design tak ada, kita pergi page layout dulu. So dekat sini, dia bagi page setup, paragraph, arrange. Okay, tadi dia ada apa yang kurang lebih ni? Page background, oh tak ada. Bahagian ini bahagian design. Okay, page background design. Okay, design. Kat design ni saya tulis sikit, kita ada theme kat sini. Kita masuk pada page layout dulu. Okay, margin. Margin ni ialah macam dokumen, apa nampak ni? Dari sangkap ruler ni. Okay. Maksudnya ini kita setting. Maksudnya teks kita berada dalam kawasan yang bahagian putih, bukan kawasan kelabu. So kita type macam mana pun kita akan berada sini, dia akan di enter. So kat sini kita setting dia punya margin. Okay. Margin ni disetting dalam unit sentimeter. Satu inci bersamaan 2.54 sentimeter. So dia akan ikut. Dia akan ikut macam sini lah. Maksudnya kita setting satu inci top. Maksudnya tulisan kita ni berada satu inci daripada atas, satu inci daripada bawah. Okay, daripada bawah satu inci, pada tengah, satu inci daripada kanan dan kiri. So, kita setting kat sini. Kalau kita nak narrow, maknanya paling tu, maknanya tengah inci kan ni. Jarak sini, kita tarik ni kepada ni, jadi sama tu kanan. So, jarak ni agak sama dan kita boleh customkan dia. Okay, custom lah, tekan bawah ni. Awak nak jarak berapa daripada atas, daripada kiri, daripada kanan, daripada bawah. So kat sini kita boleh jarak. Kita nak 1 cm je pun boleh, tak ada masalah. So ada bagian margin. Orientation yang saya katakan tadi, bahawa tepas ni kita nak dalam keadaan portrait ataupun landscape. Yang sekarang ni berada dalam keadaan portrait. Kalau landscape, dia melentang macam ni lah. Okay, itu beza je lah. Yang tadi saya tunjukkan tadi page break tadi tu, kita nak buka pada ni. Okay, size. Okay, size sekarang ni adalah size pada A4 size. Ini adalah size A4. Okay, awak boleh tukarlah kepada A5. Okay, kepada A5. A5 besar. A5 ni adalah separuh daripada A4. Okay, A5 ni adalah separuh daripada A4. Okay, ini A4. A5. A4 tadi ni dalam ni A5 lepas tu kan. Kemudian kita boleh setting pada kita A3. A3 ni kita besar kan. Dia macam ni. Kita tukar orientation pada portrait. Okay, sini A3. Tukarkan. Ni A3 size. Okay, apa lagi size yang ada? Macam-macam lagi dah ada. Okay, letter F4 dan sebagainya. So ini adalah international standard lah. A yang AB semua ni. Letter ni kita gunakan dekat US, kita pakai inci kat sini. Okay, kita pakai A4 lah paling banyak sana. Okay, ini yang latihan pada SS1A. Kita setiapkan kolom. Kita highlight. Set pada kolom 2 contoh dia. So dapat jadi macam tu. So siapa yang buat macam ni, dia faham lah benda tu. Jadi 2 kolom. Okay, awak type saja sepanjang-panjang tu dan jadikan dia 2 kolom. Dia bagi 6-6 lah kita ni. Tak ada terlebih-lebih kurang. Okay, kalau saya tak ada panjang, dia akan adjust sebelah tu. Jadi kiri dan kanan tu lebih kurang sama dia punya apa nak cakap? Baris tu. Baris tu sama, dia tak ada terlebih dan terkurang. Okay.
Okay. Dari kolam, kolam boleh jadi tiga. Okay. Dia jadi tiga. Tiga cantiklah dia bagi. Dia akan jadikan dia sebaris. Dia tak adalah yang baris yang apa, kolam pertama ni terlebih. Terlebih baris kan. Jadi dia akan samakan. Paling tinggi apa? Okay, left sahaja pun right sahaja. Okay. So macam mana sini? Ada. Okay, seterusnya kita ada break. Itu yang saya katakan tadi. At a break at your current location to have your text pick up again the next weekend. Maknanya next question tu kita mungkin format kita lain. Format dari segi numbering, okay, format dari segi orientation lain. So kat sini kita akan setting break ni, page break ni. Okay, okay. Kemudian indent, paragraph ni mana kita nak start perkataan ni, okay, jarak di indent berapa. Mak, saya adjust ni, maknanya daripada 0.6 daripada tepi tu. Dan bila saya adjust dia punya anak apa ni, atas ni, automatik ke atas ni pun bergerak. Perhatikan, nampak, okay, dia bergerak sekali. Kalau right pun kita adjust, dia rapat ni. Okay. Spacing ialah jarak antara perkataan dengan next perkataan bawah. Barisan-barisan bawah ni, bila saya tambahkan dia, dia akan bertambah. Okay, before, okay, after, okay. Dia ada kat sini perubahan dia. Okay, sampai page layout. Okay, masuk pada design ni, sebab apa yang word lama tu jadi design. So design kat sini ada team. Okay, ada adjust team ni. Team ni dia akan adjust tak punya font, huruf dan sebagainya. Okay, team. Dan ini adalah dokumen style dia. Okay, so nampak. Ini semua nak untuk memperkemaskan awak punya ni lah. Okay. Kemudian kita ada font kat sini. Font ni kalau kita ada color, dia akan ikut lah. Ini color scheme yang yang ni lah. Yang ikut suggestion dia. Maksudnya pengguna warna-warna yang ikut dia. Okay. Kemudian kita ada font. Okay. Tengok font pun berubah. Okay. Awak. Kemudian paragraph spacing. Paragraph spacing. Okay. Boleh ejar macam-macam. Boleh ejar. Effect. Kemudian, okay, sebelahnya kita ada watermark. Watermark ni macam kita letak belakang tu lah. Sama ada kita letak macam ni. Bila kita tekan confidential, kita letaklah confidential. Dan kita boleh adjust. Okay. Kalau ada nak copy, tak boleh putus tape. Benda ni akan keluar pada setiap page lah. Ataupun awak nak customkan dia. Okay. Custom maknanya kita boleh tulis sendiri. Okay, kita tukar. Bukan sulit. Adanya tak apa ni. Benda ni sulit. Okay. Font kita boleh adjust. Semi-transparent apply. So nampak dokumen awak tu. Jawapan benda kita boleh adjust lah. Sebab so, nak adjust dia kita tekan watermark tadi. Okay. Benda ni tak boleh adjust. Awak boleh tukar font dah. Okay. Nak tukar. Pergi tukar watermark. Pergi pada custom tadi. Wah, kita tukar pada lain lah. Pada katakan MP dan sebagainya. Dan sini Roman ke. Okay, nah, contoh. Contoh dia. Dan kita boleh sini lah ni. Okay, diagonal. Okay. Tentulah. Kalau dokumen dokumen katakan, tapi kalau kita print, dia akan macam warna macam ni, warna transparent, warna kelabu macam ni lah. Dia tak boleh terang. Terang tu dia override dengan teks awak tu. So dia jadi macam dia sama-sama dekat kertas awak lah kalau print. Okay, kemudian kita ada kat sini adalah page background. Kita tukar page color. Mana kertas ni warna putih, kita boleh tukar. Okay, sebab saya tukar pada kertas lain. Okay, contoh macam ni. So yang perkataan sulit pun dia akan color dengan warna ikut pada color ni lah. Okay. Contoh. Kemudian kita ada page border. Okay, border kita nak tekan frame. Double line. Okay, so
tu dapatlah 100 piece folder macam ni. Okey, boleh eh? Kalau boleh faham angkat tangan. Saya nak tengok. Kalau faham tutup angkat tangan. So ada 39 saja baru kan. Seorang lagi tak ada ni. Kalau faham tutup angkat tangan. Okay, semua angkat tangan faham. Jelas lah. Okay. Ya, saya. Silakan. Saya nak tanya kalau contoh macam macam setengah pada kami dekat dalam laptop kami words kami ada yang problem. So tak boleh buka. Dia tak boleh nak buka. Macam dia kata dia problem lah macam tu. Kalau jadi, awak gunakan pakai office yang online ni boleh? Itulah kalau kami pakai office yang online tu ada setengah features tu kami cari tak jumpa tuan. Contohnya apa? cari kolom adalah kawan kita orang ni cari kolom tak jumpa. Saya pun cari tak jumpa kat tuan. Sekejap kan, saya tengok sekejap kalau ada. Kolom kat dalam Word biasa dekat mana? Tengok sekejap. Dekat page layout sebenarnya. Okey, kita tengok sekejap. Kalau tak ada, tak apalah. Tengok. Kena cek satu-satu sebenarnya. Okey. Okay. Insert. Page table. Okay, nak ada tak ada kot. Okay, ni ada paragraph. Okay. Okay, tak ada sini. Okay. Word biasa awak tak ada lah yang dalam komputer tak ada? Ada cumanya macam tu lah saya cakap tadi apa ada problem okay. Lah tak boleh nak buka. Ada yang kat sini ada masalah sikit. Ada yang tak ada. Ada yang benda yang tak ada lah. Okay. Ada benda yang tak ada. So memang terpaksa kita gunakan. Saya cakap tadi. Ada yang ada, tak ada ni. Dia tak semua ada. Dia lebih mahal sikit lah. Okay. Memang tak ada. Margin tak ada. Orientation tak ada. Tak ada ni. Size tak ada. Indent, left. Okay. So, okay. Dalam sini, paragraph option. Paragraph option tidak ada. Okay, layout tak ada. Insert kat sini pun, table, picture, link, header tak ada. Reference tak adalah. So, minta maaf yang ni memang tak ada dalam. So, dia kena pakai, kolom ni kena pakai dalam physical yang dah ada ni. Okay. Tak ada. Baik, terima kasih Tuan. Okay, sama-sama. Ada lagi tak nak tanya apa-apa? Tuan. Ya, saya. Siapa nama? Saya Muhammad Syarul Nizam. Saya cuma okay. Nak tambah masalah. Masalah saja. Tambah masalah. Saya masuk work saya dia tak boleh masuk sebab dia ni lah. Dia nak produk key apa dah. Ni awak pakai mana? Yang office yang office.com ah. Tak. Awak login pakai yang biasa tu. Yang biasa. Oh, beli ke download mana ni? Tak, saya tak beli. Kalau saya bukan nak ajar benda yang tak baik lah. Tapi kalau nak beli kat Shopee ke ada produk kita yang jual juga tu. Kalau awak dapat. Oh.
Ada cara lah kan. Kebanyakan software yang ni kalau nak belajar bukan buat commercial, awak boleh. Memang tak boleh buka langsung ke? Word? Langsung tak boleh buka? Memang tak boleh buka lah. Dia nak masuk tu, okay. Dia minta product key tu lah. Product key. Kali kena cari lah benda tu. Okay, boleh boleh dapatkan harga tak sampai RM1 pada benda tu, product key tu. Boleh dapat. Okay, tapi make sure version yang awak nak try dapatkan dengan version yang awak ada sekarang tu kena sama lah. Kalau version awak tak sama, dia bagi product key pun tak diguna juga. Okay. Okay. Ada lagi nak tanya? Bersama. Ada lagi? Ada lagi nak tanya ke? Okay, kita teruskan. Okay, yang tadi dah layout. Reference tab. Okay, reference tab. Kita boleh kat sini kita buat table of content. Macam isi kandungan. Ada footnote. Footnote ni macam nota kaki. Okay, nama nota footnote. Nota kaki ni macam kalau awak buat satu perkataan untuk membolehkan orang rujuk selanjutnya. Okay, contohlah kan, katakan ribbon ni, saya letak footnote, mana automatik kat sini ada nombor atas dia, dengan nombor satu. Dan pada bahagian bawah sekali, kita punya dokumen, okay, dia akan satu rujuk satu footnote. Okay, saya tunjuk contoh. Okay, katakan saya nak bubuh Microsoft kat sini sebagai footnote. Dekat mana tadi? Reference. Okay, insert footnote. Okay, nampak tak kataan Microsoft ni dia ada automatik nombor satu, bukan saya bubuh kan? Z, control Z tadi. Okay, contoh dia lah. Microsoft. Katakan insert footnote. Okay, automatik kat sini ada nombor satu pada perkataan Microsoft, dan kat sini adalah, so mana kita letak apa? Okay, Microsoft kita letak lah. Micro adalah apa ni, syarikat yang apa bla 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 bla. So ini ada sebagai satu bacaan tambahan pada pembaca lah. Ini jarak apa ni? Okay, macam tu. Okay, maknanya bila orang baca, ada satu lah. Maknanya ini adalah footnote. Ataupun awak gerak kat sini, mouse awak automatik dia akan keluar sini. Microsoft akan syarikat. So dia refer pada bawah. Oh, nombor satu. Okay. Kemudian kita tekan reference. Pun sama, kita nak buat insert footnote. Automatik dia dapat nombor dua. Kat sini. So nombor dua kat mana? Kat sini. Okay. Reference bla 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 bla. Kita tersusun lah. Okay. Okay. Yang ni. Kita letak banyak mana tak usah. Katakan saya letak sebelum dia, below ni, insert footnote, automatic, dia nombor 2, yang ni jadi nombor 3. Walaupun kita isi yang reference dulu kan, tapi automatic yang below ni dapat nombor 2, pangkat nombor 2. So apa dia? Below adalah rujuk kepada apa-apa-apa. Jadi ini adalah satu bacaan tambahan, maklumat tambahan yang tak perlu awak isi kat sini. Okay, tak payah. Jadi kita boleh buat footnote tu. Okay, kata, kalau mana dia akan susun ikut keutamaan nombor tersebut tadi. Okay, tak semestinya katakan saya buah ini dia jadi dua, jadi akan jadi nombor tiga. Okay, dia akan tambah. Okay, jadi akan di footnote. So, kita ada citation bibliography. Citation bibliography ni macam awak letak bahan rujukan lah. Okay, bahan rujukan. Dan kat sini ada style penulisan. So macam-macam ada Chicago APA, dan kebanyakan untuk standard kita akan pakai APA lah. Okay, APA lah. So ni tak apa. Okay, citation. So macam-macam ada. Okay. Okay, kita tengok. X. Mailing tab. Okay, mailing tab. Paling mudah perkara ni ialah kita nak buat mail merge. Mail merge ni macam kita setkan satu table saja. Katakan awak nak print contoh sampul surat lah sendiri. Okay, sampul surat. Awak tak nak buat sampul surat banyak-banyak. Tak ada benda alamat. Nama dan alamat tu tersebut awak boleh buat dan create dalam satu table lain. Table sama ada dalam Word ataupun dalam Excel.
Okay, buat kat situ, siap-siap nama dan alamat. Kita gunakan mail image ni, maknanya dia akan print automatic ikut nama dan alamat tersebut. Jadi tak perlu kita kena buat siapkan sampai surat A, B, C sampai Z. Kita buat sekali saja. Kita gunakan start mail image kat sini. Okay, dah boleh buat. Tapi malam tak ada latihan untuk kat sini lah. Kita nak bahas saja ni. Ini kena belajar sendiri. Tapi boleh mudah dia, awak boleh tengok dalam YouTube lah. Saya nak gunakan mail image ni. Okay. Kita tengok dalam dokumen sebenar. Dia berada dekat mailing kat sini. Okay. Kita buat step mail merge. Tapi kena ada data. Kena ada satu table data dia. Sama ada dalam Word ataupun dalam Excel. Okay. Disappear dan sebagainya. Okay, banyak lah. So kat sini kita boleh check data apa ni. Macam sampul pertama, sampul kedua dan sebagainya. Okay. Kita buat ikut ni betul. Tak apa. Menang je lah dia ni. Okay. Okay, dalam mailing tab ni dia ada file group, apa dia? Create, start mail merge, write and insert field, view result and finish. Okay, review tab. Okay, review tab, kita nak check bahasa, okay, spelling and grammar dalam proofing. Okay, kita boleh insert comment, tracking, change, contact and protect. Kalau dalam yang sebenar, dalam review, okay, sama jugalah. Check bahasa, language, comment, tracking, change, compare, okay. Dan lain-lain tambah lagi. Okay, next. View tab. Okay, dalam view tab is located next to the review tab. This tab allow you to switch between single page or two page view. Okay, kita nak baca kita punya dokumen sama ada dalam bentuk satu single keluar dari ataupun kita tengok yang sebelah. So, okay. Ini kita boleh tekan grid. Okay, ni dalam satu page lah. Okay, ni buat macam ni. Okay, escape balik. Okay, kita boleh buat dalam web layout, outline, draft dan sebagainya. Okay, kat sini juga kita boleh show tutup, nak tunjuk apa ni, ruler. Ruler dalam bahagian kiri, kiri dan juga bahagian atas. Okay, sebagai penanda kita boleh tutup dia. Ataupun dengan grid line. Okay, grid nampak tu kotak-kotak kecil tu. Okay, zoom. Nampak tak kotak tu? Okay, yang ni kita kalau macam kita buat lukis apa nak buat garisan, kita boleh ejar lah. Okay, dan kotak-kotak ni. So kita boleh tutup grid line ni. Okay, navigation pane. Okay, navigation pane kita pakai tepi lah. Okay. Boleh zoom. Bukan 200. Zoom. Zoom 100 patah balik lah kepada yang asal. Okay, yang asal 100. Tutup grid line. Okay, apa lagi? Banyak sebenarnya. Okay. Okay, yang ni pilihan. Okay, sampai situ dulu. Takkan ni okay kot eh. Okay, yang ada tambahan saya pula. Ada developer. Developer ni kita kena buka dekat bahagian option kat sini nanti. Kita boleh adjust dekat advance. Custom ribbon. Custom ribbon ni ada klik developer kat sini. Okay. Keluarlah yang coding-coding macam ni. Kita boleh buat record macro, visual basic dan sebagainya. Okay. Yang tambahan eh. Apa lagi tambahan? Add-ins. Okay. Send to Bluetooth. Kita boleh send pada Bluetooth. EndNote. Okay. Ini buat penulisan lah. Ini kena install lah. Kita cari install. Dan satu lagi nombor PDF, kita boleh save sebagai PDF. Okay, save tak kisah. PDF pakai biasa kita buat save as pun boleh. Okay, contohnya kita save as kan kepada PDF. Okay, nampak kat sini format di PDF. Save as PDF boleh. So tak perlu pun nak pakai yang tu. Okay. Boleh lah, ada setis. Okay. Boleh tak boleh? Okay, sebelum saya masuk yang bagian CD, convert text to table, saya nak tengok, kita nak rujuk kepada exercise 1B yang awak akan buat kejap lagi. Okay, yang ni nanti saya akan bagi dalam CDOS, awak download dan buat lah. Okay, ini latihan 1B.
latihan 1A yang tempat kena hantar. Okay, ini latihan 1B. Okay, kejap je buat benda ni. Sebab bendanya awak tak payah nak ni. Okay, kita masuk pada satu bahagian, iaitu pada bahagian basic editing and font formatting. Tukar pada font, tukar pada font size, subscript, subscript, superscript. Kita nak naikkan increase font size, decrease font size. Okay, nak tukar huruf tersebut, huruf besar semua, kecil semua. Okay, clear formatting, kemudian font color, highlight, macam sini. Okay, kita tengok latihan dia. Okay, copy the letter below and paste it in new document. Benda mudah je, awak tak main type lah awak. Copy, Ctrl C dan V, paste pada document. Dan edit the text exactly. Okay, tulis the text ni sama macam ni. Okay, sama dia. Apa tips dia? Kita bagi sini, awak gunakan font Verdana. Saya rasa semua font, semua komputer ada benda ni. Font Verdana. Okay, ada Verdana sini. Apa? Tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Kemudian, size dia mesti size 10. Okay, kertas size A4. Line spacing 1.15. Dekat mana line spacing dia ni? Okay, dekat ini. Spacing dekat sini. Okay, 1.15. Ini 1.5, double spacing 2.5, 3. Okay, 1.15. Bawa tag ikut situ. Kemudian before kosong, after 10. Tu cari sendiri kat mana. Dah tu dah ada, saya dah cerita tadi dah tu. Ada tadi benda tu saya cerita. So, buat eh benda ni. Kemudian yang ni pakai apa? Apa nama ni? Ini. Yang ni pakai apa? Yang ni kita pakai nampak word art tadi kan? Nampak tak word art tadi kat sini? Word art. Oh, yang ni. Huruf ni dah ada. Ada tulisan yang warna hijau, ada tulisan yang di highlight warna kuning. Okay. Kemudian ada tulisan yang warna biru dan di italikkan dia. Ada tulisan, okay, ada tulisan yang bergaris, underline, Ctrl U. Kemudian ada subscript H2O. Ada dua ni. Awak kena tap H2O, tapi dua tu. Okay, jadi contoh satu dah. Okay, H2O. Saya besarkan dia nampak. Okay. Dua ni awak highlight, pergi pada bawah. Kita nampak tak? Punya perbezaan dia tu. Bukan saya kecilkan font, tapi saya letak dia pada subscript. Okay, kita bertekan sama ada awak mouse over kat sini awak klik, ataupun gunakan shortcut key dia adalah control plus sama dengan. Bukan control sama dengan, so dapatlah superscript, subscript. Kalau superscript berada di atas, katakan H2O2. Okay, ni saya letak atas. Okay. H2O kuasa 2. Contoh macam tu lah. Okay. Itu Ctrl Shift plus plus. Okay. Ctrl Shift campur dapatlah macam ni. Okay. Jadi ini kena buat. Apa lagi? Samalah borong isotop mana atas superscript, subscript. Kemudian ada sama strike throwing kan. Maknanya tulisan ni dipotong. Dekat mana? Dekat sini. Sebelah superscript, apa structure ni berada di sebelah subscript. Okay, satu. Cuma saya tunjuk ni macam okay, mailing ni potong. Contoh macam tu lah. Okay. Lagi. Benda dah copy je. Okay, siap. Okay, siap yang ni. Latihan 2.
Kemudian yang ketiga, apa di sini? Okay, save dokumen sebagai nombor pelataran, hantar dalam CDOS. Export sebagai format PDF dan upload ke dalam CDOS. Saya nak lebih kurang macam ni, bentuk ni. Okay, ada space antara Stockholm dengan September ni. Kemudian daripada September ni mungkin double. Okay, space, enter, enter, keluar nama. Benda ni dah siap, buat copy sahaja. Okay, dan edit input maklumat ni. Okay. Itu satu. Okey, kita masuk balik. Boleh saya teruskan lagi sikit untuk latihan yang ketiga. Okey. Ini sikit saja. Okey. Ini adalah latihan 1C. Okey, kejap lagi kita akan buat latihan 1C. Okey, awak hantar dua-dua tu. Benda pun sekejap saja. Okey, ini cara kaedah untuk convertkan teks kepada table. Teks kepada table. Contohnya teks tu awak nak terus masuk table, awak malas nak buat table. Jadi kita boleh type saja. Kita kan kita tak tahu pun kita dah buat tag. Kita dah buat. Alamak benda ni kena buat dalam table lah. Ha, itu yang semula. Tak perlu kita nak create table, type semula. Okay. So ada cara mudah kat sini. Yang pertama dia cakap insert separated character. Maksudnya awak bezakan antara perkataan dengan perkataan kedua yang dalam table yang berasingan sama ada menggunakan koma ataupun tab. Koma tu yang koma ni lah. Okay. Air koma, tanah koma, angin koma. Koma tu. Ataupun tab. Maksudnya awak type perkataan. Buat perkataan baru lah. Okay. Okay, yang ni boleh buat sendiri. Okay, air koma. Okay, air, koma, darat, tanah, koma. Okay, itu koma. Ataupun gunakan tab. Air, tekan tab. Tab tu ada atas caps lock lah. Keyboard, tanah, caps lock. Nak tengok macam mana dia berfungsi ke tidak, awak tengok tekan key terbalik di sini. Ada macam tanda ni. Show hit, show and hide ni. Okay, kalau nampak ada tanda... tanda anak panah ni, kalau awak tengok zoom ni, awak tengok ada anak panah. Ini adalah simbol tab. Simbol tab. Okay. Kalau saya space, dia ada tanda titik kat sini. Okay. Amina pula dah. Okay. Okay. Kalau saya space, dia tanda titik. Tapi kalau saya tab, dia akan keluar tanda anak panah kat situ. Itu beza dia. Okay. Okay. Apa tadi? Okay. Itu maknanya ada teks kita apa ni bezakan antara dia akan nak jadi dua row atau tiga row, kita bezakan antara dengan koma ataupun dengan tab. If you have comma in your text, use tab for. Okay, kalau dalam tab awak tu, dalam teks awak yang tu awak ada koma. So tak bolehlah gunakan koma. Kita gunakan tab untuk membezakan, mengasingkan perkataan dengan perkataan. Contohnya. Okey, katakan air ni, katakan air tanah ni dalam satu perkataan. Air koma api. Okey. Jadi awak kena gunakan tab sebagai pemisah antara perkataan dengan perkataan. Teruskan pisahlah air dan api. Apa ni? Tab. Tanah. Tab. Angin. Okay. Sekarang ni untuk mana-mana saya nak jadikan ni dalam bentuk table macam ni. Okay. Dia akan keluar sini. Air, koma, api, tanah dan angin. Tapi dengan cara penulisan macam ni lah. Okay. Okay. Use paragraph. Mark to indicate where are you want to begin. Okay, sekarang contoh macam ni lah. Red, comma, yellow. Okay, tab. Blue, comma, green. Okay, tab. Maksudnya ada 3, 1, 2, 3, 3. In example, the tab and paragraph marks will produce table with 3 column, 2 row. Mana 3 column? Okay, ni column pertama. Column kedua. And
Then, so ini kolom pertama, kolom kedua, kolom ketiga, row pertama, row kedua. Okay, so kat situ dia akan keluar macam itulah. Okay, wattagnya tu, kemudian select the text you want to convert. Okay, select. Maksudnya awak highlightkan text tu mana nak convert. Kemudian klik insert. Insert dekat mana? Okay, saya tak tunjuk bagian tu. Insert. Kemudian dia cakap table. Okay, bagian table. Okay, kemudian convert text to table. Okay, tarik kat sini. Table. Text to table. Nak cari lah. Okay, nak cari macam mana ni. Convert text to table. Saya kena highlight dulu. Highlight. Okay. Text to table. Okay, tiga satu. So, kena klik ada air, koma, api, tanah. Dan text ni. Okay. Nampak tak automatic? Saya tak buat table tapi automatic dia akan adjust sendiri dalam bentuk table. Okay. Sampai matlamat. Okay. In the converted, choose option. Okay. Dia bagilah kolom berapa, 4, ni 1. Dia automatic, dia akan tengok awak punya content tu macam mana. Dia akan convert. Okay. Sekarang ni. Okay. Under table size, I'm not sure. Okay, ini boleh cari lah. Okay. Baca. Kemudian klik OK. Dan dia akan automatik seperti di bawah ni. Klik yellow dalam satu kotak, blue green. Macam saya buat tadi lah. Okay, asal dia saya buat dalam bentuk teks. Yang ni dia convertkan benda ni dalam bentuk table. Okay. Jelas eh? Boleh? Okay. Boleh tuan. Jelas tuan. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, next. Sekarang ni pula kita nak convert pula daripada table kepada text. Okay. Select the row and table you want to convert. On the layout tab in the data section, click convert to that. Dalam layout, dalam data, convert to text. Itu saja. In the convert to text, separate text with. Okay, click separator. Okay, kita select. Dalam mana tadi, layout. Tadi tu. Layout ni, kemudian dekat apa tadi, convert to text. Okay, kita nak bezakan sebagai text. Okay, so hilanglah tadi, bukannya delete eh. Okay, semula eh. Bezakan, highlightkan table yang kita nak. Okay, sekarang ni tak ada kat sini. Jadi kita highlight, automatic akan keluar satu dia panggil table tool kat atas ni. Okay, table tool, pergi pada layout. Pergi kepada convert to text. Okay. Dan kita nak separatekan text tadi dengan apa? Dengan, pasal kat sini dah ada koma. Kita tak boleh gunakan koma. So kita gunakan text. Okay. So jadi macam ni. Hilanglah table tadi. Okay. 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 Habis tamat dah. Okay. Untuk latihan ni, okay, awak saya akan masukkan dalam CDOS. Okay, latihan 1C. So kena dalam minggu ni kena buat dua lah. Sebab kelas kita sampai pukul 1 kan. Okay, 1, benda ni dah siap dah semua. Sampai pukul 1, ni pukul 11. Okay, sudah. Okay, ini cara nak edit table. Okay, in the new page, create the following table. Okay, buat dalam satu page baru. Awak create satu table macam ni. Kemudian, kat sini kemahiran saya nak tengok macam mana awak nak mergekan table ataupun splitkan dia. Okay, contoh macam ni, kita buat berapa ni? 1, 2, 3. Ada 3 kolom. Jadi awak mergekan kolom atas ni. Row pertama ni awak mergekan dia. Okay, tulisan. Yang ni awak ada dua ni, awak mergekan sini. Yang ni mergekan kat sini. So kena buat 3 kali berapa ni? 3 kolam kali dengan 1, 2. Okay, ada pecah kali berapa? Okay, buat. Yang ni. Okay, kemudian kita colorkan dengan warna purple. Insert purple, yang ni orange. Kita semua ni orange. Okay, apa kesimpulan? Merge. Okay, cari auto fit. Lebar dia 3 point. Border and shading. Dekat mana semua ni ada? Okay, mana adalah, mana border and shading.
Yang buat table baru nampak. Kat ni, carilah border and shading kat design. Okay, shading ni border. Okay, ha, carilah border warna apa tadi dia minta ni. Warna purple dengan warna orange. Ha, okay, carilah sendiri. Okay, mana tadi? Asyik. Okay, border shading lebar 3 point. Okay, yang ni copy text below ni, or copy dan paste below table 1. Maksudnya table 1 kat atas, awak paste kat bawah, convert pada table. Alah, saya dah tunjukkan tadi kan. Okay, yang ni bezanya pakai tab. Sini, tab ini, tab ini. Jadi awak jadikan dia sebagai table. Mudah je macam ni. Kemudian tambah lagi satu kolom di sebelah kanan. Maksudnya sebelah sini macam mana nak insert. Okay, kita klik dan tambah sini boleh. Okay, ditambah. Kena tekan plus ni. Yang baru lah, yang lama kena insert. Yang baru ni dia tekan. Ataupun kita nak delete dia, kita boleh klik kanan. Okay, delete column. Okay, tambah kanan, delete column. Okay. Okay, tambah Salvador, Guatemala, San Marino. Okay, okay, change the table border color and border style. Okay, cari grid table dark accent 2 ni kat mana. Okay, pada ni ada dekat mana style ni. Okay, dekat sini. Ni dia ni, okay, cari ni. Layout, dalam layout kan. Ke design. Border, border style. Okay, jadi okay. Dan ni kena cari sendiri lah. Saya kena cari ni. Okay, buat masa nak cari dia ni. Nak cari apa nama tadi? Kena jumpa. Nama-nama. Okay, nampak kalau kita highlight sesuatu nampak ni. Okay, ni list table 3, accent 5. Okay, yang ni apa? List table 4, accent 2. So sekarang yang ni dia minta apa tadi? Dia minta table 5, dark accent 2. Carilah begitu. Okay, save dan hantar exercise 3. Okay, export file dalam format PDF, output dan CDOS. Okay, try buat hari ni. Saya akan upload nanti, awak semak dalam CDOS. Saya akan upload benda ni, awak download. Okay. Sekali lagi saya ada 41. Okay, semua datang. Alhamdulillah. Ada attendance sekali lagi. Okay, ada apa nak tanya tak? Boleh tak on kamera semua? Saya nak gambar sekejap. Kita ambil on camera. Standby tutup lah yang perempuan. Okay, on camera saya nak ambil gambar. Tak masuk cepat. Saya suruh ambil masuk. Mana lagi? Okay. Okay, yang kelas kita buat. Okay. Okay, lagi. Okay, cepat punya kursi kosong ni, saya duduk. Tadi warna hijau ke ni? Cepat duduk semua, mana lagi. Sebab saya ambil gambar ni, takkan yang ni je yang buka kamera, yang ni tak ada kamera ke? Slow. Okay. Kita bagi kursi lah, nampak memang. Okay, okay. Apa lagi?
dekat 40 orang ni, tak sampai separuh lagi. Tak saya nak ambil gambar. Ini juga yang ada. Okey. Awak gelap sangat ni. Lampu tak ada ke apa? Tengok yang gelap ke? Okey, ready. Senyum eh. Senyum semua. Okey, ngadap kamera, senyum. Okey, satu, dua, tiga. Okey, terima kasih. Biar kami hantar gambar dalam grup nanti. Okey. Ada tak ada apa-apa yang tanya ke? Ada yang nak angkat tangan, nak tanya ke apa ke? Yang masih mengangkat tangan tak penat ke? Angkat tangan lama-lama. Excuse me, sir. Ya, okey, silakan. Sir, assignment dua-dua ni kena hantar hari ni ke? Alah, masa banyak lagi ni. Ada setengah, ada sampai pukul satu kan, sejam setengah. Awak boleh hantar lain ni. Ada masalah ke nak hantar? Ada, aku dah tanya je. Tak apa. Siapa soalan pun semua jenis copy and paste kan. Lepas tu just edit dia. Sekejap je buat benda ni. Tak lama. Alright, thank you. Saya saya bagi tempoh seminggu pun ada 4 orang tak hantar lagi. Jadi saya perlukan hantar hari ni dah senang. Okay? Alright. Thank you. Okay, bye. Okay, bye. Ada lagi tak nak tanya? Assalamualaikum, tuan. Waalaikumsalam, tuan. Siapa nama? Akmal, tuan. Akmal, okay. Silakan. Dia berkaitan dengan yang tugas yang tuan bagi tu, dia just copy paste dan tiru balik yang apa yang dia bagi tu. Betul, dia suruh edit balik macam ada yang warna hijau, warna underline, bold tu ikutlah. Itu je, pasal benda tu semua dah ada, just copy paste je. Saya akan masukkan dalam format PDF dalam sheet dos nanti dan terus buat lah. Okay, terima kasih, tuan. Sama. Lagi nak tanya apa-apa? Yang lain? Tak ada nak tanya apa-apa ya? Okey, kalau tak ada apa-apa, saya nak sudahi kelas kita pada hari ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada minggu depan. Dan kejap lagi tolong hantarlah. Senang. Okey, baik. Jumpa lagi semua. Terima kasih, tuan. Terima kasih, tuan. Terima kasih, tuan.